Assalamualaikum dan selamat jumpa lagi di channel Catman DIY. Okey, depan ni ada sebuah motosikal EX5 dan ini adalah sebahagian daripada cover side EX5, okey, yang di bahagian belakang. Di sini ada satu mesin sander, okey, daripada Bosch Professional GSS 1400. Okey, jadi hari ni saya akan cuba ataupun orang kata buang, okey, buang cat lama untuk saya cat baru, okey, cat semula cover set EX5 ni supaya nampak lebih ceria, lebih baru dan lebih cantik lah, ataupun sesedap mata memandang. Okey, jadi hari ni saya akan kongsikan kepada anda pengalaman saya membuang cat lama pada cover set ni dan juga langkah-langkah untuk mengecat semula cover set ni, bermula daripada proses membuang cat, okey, menyembur primer surface, mengecat warna yang saya hendak. Okey, kemudian saya akan tunjukkan juga proses mengecat ataupun spray clear pada cover set ni. Okey, tanpa buang masa, jom kita buat. Okey, ini bahagian atas. Okey.
Jadi ini adalah hasil terakhir setelah saya cat dengan spray clear. Okey, cat dengan clear brand ni memang puas hati lah. Okey, memang cantik, berkilat. So saya harap dapat bertahan lama lah. Okey. Jadi terima kasih menonton di channel Catman DIY. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.